وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على حبيب الكريم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Bismillahi ma sya'allah la yasuqul khaira illallah ma sya'allah la yasrifus su'a illallah ma sya'allah ma kana min ni'matin fa minallahi ma sya'allah wa la hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim Bismillahilladzi la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Allahumma inni a'udzu bika minal barasi wal jununi wal judam wa min sayyi'il asqam. Dan sebab tu dalam Allah muliakan kita sebenarnya. Allah muliakan kita, kita khidmat dalam Salat Syuhud dalam madrasah. Allah, ini pilihan. Beberapa kali saya selalu saya ulang-ulang, saya sebut-sebut. Allah muliakan kita dengan ilmu. Allah memuliakan kita. Allah memilih kita untuk berkhidmat dan duduk dalam Salat Syuhud persekitaran ilmu. Orang-orang yang duduk dalam majlis-majlis ilmu Salat Syamah, Allah mengurniakan kepada mereka banyak kelebihan. Orang yang duduk dalam majlis ilmu, di majlis ilmu, duduk dalam majlis ilmu, Nabi SAW gambarkan seperti raudhatun min riyadil jannah, taman daripada taman syurga. Dan wayat Ali Nabi SAW cerita, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, salli ala Sayyidina Muhammad. Maghnimatu majalis dzikr, apakah habuan yang kami dapat bila kami duduk majlis ilmu. Nabi SAW sebut al-jannah, al-jannah, syurga, syurga. Nabi SAW sebut lagi tentang orang yang duduk dalam majlis ilmu. Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqil jannah. Siapa yang tempuh satu jalan untuk menuntut ilmu, maka Allah akan memudahkan jalannya untuk masuk syurga. Itu orang-orang yang duduk seketika dalam majlis ilmu. Pun macam tu punya kemuliaan. Tak syukurkah kita bila Allah pilih kita untuk duduk dalam keadaan yang sentiasa dalam majlis ilmu? Setiap masa dan setiap ketika kita duduk dalam posisi Sayyidina Ali Muhammad, orang menuntut ilmu. Kita berpeluang untuk menuntut ilmu Sayyidina Ali Muhammad. Kita mendapat manfaat daripada orang menuntut ilmu. Kita memudahkan urusan orang menuntut ilmu. Apa saja jalan ilmu yang Nabi SAW sebut tadi ni, semua ada dekat kita. Satu saja kita tak rasa ia istimewa. Sebab tu bahasa orang kampung sebut, selalu take for granted. Take for granted, kita mengambil apa dia panggil apa? Apa bahasa dia? Ambil mudah, kita tak ambil dia satu benda yang istimewa, ambil berat. Maka kita sia-siakan. Berapa ramai orang yang sungguh-sungguh berhajat nak duduk, tapi Allah pilih kita, tapi kita tak rasa ada satu benda yang istimewa. Sayang, sangat sayang lah, sangat sayang. Salat Syamah. Jadi tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka bila Allah nak bagi satu benda tu istimewa, maka untuk jadikan benda itu istimewa, dia mai satu benda yang menyusul, nama dia adab. Maksudnya Allah SWT adab. Dengan adab ni, benda akan jadi istimewa. Kalau Allah bagi dekat dia harta kekayaan, tetapi Allah tak berikan kepadanya adab, maka harta kekayaan itu akan merosakkannya. Kalau Allah bagi dekat dia anak pinak yang ramai, keluarga yang besar, tetapi Allah tak kurniakan kepada mereka adab, maka keluarga itu akan rosak. Apa saja dalam hidup kita ni, nak bagi dia jadi istimewa, nak bagi dia jadi elok, gabungkan dia dengan adab. Dan adab ini merupakan kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam kitab Fathul Bari, Ibn Hajar menyebutkan salli ala sayyidina Muhammad. Salli ala sayyidina Muhammad. Wal adabul isti'mal ma yuhmadu qawlan wa fi'lan wa 'abbara ba'dhum anhu bi annahu akhdhu bikarimil akhlaq. Al-adab artinya menerapkan segala yang dipuji oleh orang. Menerapkan segala apa yang dipuji oleh orang. Kalau orang nampak, orang akan puji. Itu basic kepada adab. Kalau orang nampak, orang keji, itu bukan kaitan dengan adab. Adab biasanya menerapkan segala yang dipuji oleh orang, sama ada perkataan maupun perbuatan. Bahkan sebagian ulama mendefinasikan adab adalah menerapkan akhlak-akhlak yang mulia. Itu mukadimah kepada, dia bagi definasi kepada adab. Dalil wajibnya menerapkan adab dalam menuntut ilmu. Kita ni semua penuntut ilmu lah. Bukan tunggu yang depan-depan kita ni aja ni. Termasuk yang belakang-belakang sana pun sekali. Lagi kita ni nama manusia, lagi tu kena menuntut ilmu. Dan cari segala ruang untuk menuntut ilmu. Salli ala Syekh Muhammad. Salli ala Syekh Muhammad. Jadi subhanallah salli ala Syekh Muhammad. Yang pertamanya, dalil tentang perintah untuk berakhlak mulia. Nak jadi penuntut ilmu yang baik, yang beradab, dia mesti ada combine dengan satu nama dia, akhlak mulia. Kata Nabi SAW, Sallallahu alaihi Muhammad, akmalul mu'minin imanan ahsanhum khalqan. Kata Nabi SAW, kaum mukminin yang paling sempurna imannya adalah yang paling baik akhlak dia. Orang kalau lagi sempurna iman, akhlak lagi baik. Saya selalu pesan, tak rugi jadi orang akhlak baik. Tak rugi. Orang yang akhlak baik ni orang sayang. Orang selalu doa yang baik-baik dekat orang yang ada akhlak baik. Kalau cakap kasar, ini Nabi SAW sebut, al-ulama warathatul anbiya. Ulama ni pewaris Nabi. Nabi tak mewariskan dinar, dirham, harta. Sallallahu alaihi Muhammad. Nabi wariskan ilmu. Sallallahu alaihi Muhammad. Kalau kita ni belajar ilmu, kita akan belajar ilmu daripada ulama. Ambil ilmu daripada orang alim. Orang alim boleh sampaikan ilmu sebab dia ada ilmu. Kalau dia tak ada ilmu, dia nak menyampaikan ilmu macam mana? Batu kata ulama, ulama menyampaikan ilmu, orang awam menyampaikan peringatan, mau'izah ataupun nasihat. Itu bila tak sampai tahap ulama, dia menyampaikan apa? Mau'izah, dia peringat. Peringat. Sebab tu tanggungjawab semua kena buat. Tapi kalau kita nak mewariskan ilmu, nak ambil ilmu daripada ulama. Ulama ni dia pewaris Nabi. Sallallahu alaihi Muhammad. Bila dia pewaris Nabi, dia bukan sekadar mewariskan ilmu. Sallallahu alaihi Muhammad. Kata Syekh Ahmad Mahmud, Syekh dekat mana? Dekat Zabid. Apa maksudmu? Syekh Ahmad. Mahmud Najjar kan. Syekh Ahmad Najjar. Dia ulama nahu saraf Syekh kan, dekat masjid Allahumma salli alaihi wa sallam, ingat masjid sahabat Nabi Abu Musa Asy'ari. Terima kasih Syekh. Sallallahu alaihi wa sallam. Kami pergi ziarah dia. Dia kata apa? Ulama pewaris Nabi. Yang diwarisi ulama bukan sekadar ilmu, tetapi yang diwarisi ulama juga akhlak Nabi. Akhlak Nabi yang diwarisi juga ialah ujian-ujian yang dilalui oleh Nabi. Kalau dia alim tetapi dia tidak berakhlak, maka dia bukan pewaris Nabi. Tak. Sebab bukan sekadar ilmu yang dia wariskan daripada Nabi, dia juga mewariskan akhlak Nabi. Sebab tu kita yang sebut diri kita sebagai pengikut ulama ataupun belajar pada guru, salah satu benda yang akan turun daripada guru kita ialah akhlak. Akhlak. Tapi kalau kita ni lepas mengaji, dah hafal 30 juzuk, dah habis sekolah, tapi perangai tak elok, perangai tak ada, dia panggil tak ada akhlak, tak ada adab. Maksudnya kita masih belum mewarisi sallallahu alaihi Muhammad ilmu ataupun apa yang kita sepatutnya wariskan daripada guru kita. Dua keadaan, sama ada guru kita tu sendiri dia tak mewarisi akhlak daripada guru dia, ataupun kita sendiri tak ada adab sehingga kita kehilangan manfaat daripada ilmu guru kita. Boleh faham tak? Saidul Syuhud. Tengok guru kita macam mana akhlak, cara dia bercakap, cara dia muamalah dengan orang, cara dia menyampaikan ilmu, cara dia hikmah dia dalam menyampaikan ilmu sebagainya. Akhlak tu atau ini ada akhlak Rasulullah SAW. Kalau cakap maki hamunnya sallallahu alaihi Muhammad, cakap benda-benda yang tak sepatutnya, begitu begini apa sebagainya, kita sendiri pun tengok dia sendiri pun tidak ada akhlak dengan akhlak Rasulullah SAW, maka dia sebenarnya bukanlah pewaris Nabi. Sallallahu alaihi Muhammad. Jadi tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala, Nabi SAW sebut kaum mukmin yang paling sempurna iman dia ialah yang paling baik akhlaknya. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Nabi SAW menyebutkan innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak. Sallallahu alaihi wasallam. Riwayat Imam Al-Baihaqi, Nabi SAW sebut sesungguhnya aku ini diutuskan adalah untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Jadi apa yang mai daripada Nabi SAW, Nabi SAW bukan sekadar berakhlak, Nabi menyempurnakan akhlak. Sebab tu kata Syekh Saidul Muhammad Zainul Asri dulu, lama dulu ni, dia pernah sebut dalam kuliah, salah satu kuliah dia, seorang tidak akan mampu untuk memberikan sesuatu yang dia tak punya. Seorang dia tak akan mampu untuk memberikan sesuatu yang dia tak punya. Kalau dia ada RM10, dia boleh sedekah ke orang RM10. Kalau dia ada RM10, dia boleh bagi ke orang RM5. Tapi kalau dia tak ada, dia tak boleh nak bagi. Demikian seorang, macam mana dia nak mengajar kepada anak murid dia akhlak sedangkan dia tak punya akhlak? Macam mana dia nak bagi akhlak tu, sifat tu, sedangkan dia sendiri tak punya sifat? Allahumma salli ala sayyidina. Maka Nabi SAW bukan sekadar dia punya sifat ataupun akhlak yang baik, Nabi SAW ditugaskan untuk menyempurnakan akhlak manusia. Sallallahu alaihi Muhammad. Dan Nabi SAW menyebutkan dalam sebuah hadis riwayat Imam At-Tirmizi, Nabi SAW kata apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sesungguhnya perkara yang paling berat di timbangan amal seseorang mukmin di hari kiamat nanti adalah akhlak yang baik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Perkara yang paling berat pada timbangan amal nanti. Ni hari ni pilih nak bercakap akhlak ni sebenarnya. Bercakap akhlak, adab. Pasal ni pekat-pekat nak pergi Yaman belaka. Nak pergi Yaman belaka, nak pergi belaka. Bukan setakat yang nak pergi Yaman ni. Ni yang nak tinggal kat Kidah ni pun sama. Biar kalau orang main dekat Kidah ni, orang tengok budak-budak, orang tengok warga Kidah, orang tengok warga Mas, guru-guru ni, Allah seronok kami pi dekat Kidah tu. Pasal apa? Pasal orang situ akhlak baik-baik. Akhlak baik-baik. Sallallahu alaihi Muhammad. Jumpa orang muka macam tu. Sallallahu alaihi Muhammad. Depan orang cakap berjerit-jerit ni apa semua. Orang kata apa? Apa Kidah tu. Pi kat depa bunyi pompang-pompang, bising-bising sebagainya. Sallallahu alaihi Muhammad. Tak ada akhlak, tak mau. Kita dah sebut kata kita ni madrasah. Madrasah sallallahu alaihi wasallam, kompleks Islam, tempat orang menuntut ilmu. Tunjuk bagi ada akhlak. Semualah. Waktu nak bincang tentang akhlak pada malam ni, kita pilih bab yang tu, salat ala syamah. Nabi SAW kata apa? Sesungguhnya perkara yang paling berat pada timbangan amal seorang mukmin adalah akhlak yang baik. Dan salat ala Sayyidina Muhammad, Allah tidak menyukai salat ala Sayyidina Muhammad orang yang berbicara keji dan kotor. Nak pesan ni, jangan duk cakap kotor-kotor, cakap lucah-lucah, cakap tak elok. Termasuk perkataan keji ini ialah memfitnah, mengumpat. Bercakap benda-benda yang tak ada faedah. Itu bukan akhlak seorang penuntut ilmu. Bukan akhlak seorang penuntut ilmu. Akhlak seorang penuntut ilmu, dia jaga dia nak cakap apa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian dalil-dalil tentang perintah untuk memuliakan ilmu dan ulama. Dalil dalam perintah tentang perintah untuk memuliakan ilmu dan alim ulama. Nanti pergi kat Yaman nanti jumpa dengan ramai alim ulama besar-besar, hebat-hebat. Kita pun sendiri ada ulama besar dekat tempat kita ni. Syekh Abdullah, alim dia, salih ala Syekh Muhammad. Kita je tak mau nak mengambil manfaat ilmu daripada dia. Orang lemah jauh-jauh pergi ambil manfaat ilmu daripada dia. Kita duduk dekat, duduk atas rumah, bawah rumah dia je, kan? Salih Syekh Muhammad tak mau nak pergi ambil manfaat ilmu daripada dia. Rugilah salih ala Syekh Muhammad. Dan orang duduk berebut nak ambil. Nanti pergi dekat Yaman, jumpa alim ulama hebat-hebat, besar-besar, salih Syekh Muhammad. Apa yang kita kena buat bila Allah hadirkan alim ulama dekat dengan kita? Apa yang kita kena buat? Salam ala Syekh Muhammad. Allah berfirman, "Wa may yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbih." Surah Al-Hajj ayat 30, Allah berfirman, barang siapa yang mengagungkan apa-apa yang terhormat di sisi Allah, maka itu adalah lebih baik baginya di sisi Tuhan. Apa yang terhormat di sisi Allah, dia mengagungkan. Apa yang terhormat di sisi Allah ni? Ilmu dan ulama. Ilmu dan ulama ini terhormat di sisi Allah, Allah angkat dia. Maka sallallahu alaihi wasallam Muhammad kita kena muliakan. Dan Allah berfirman, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, maka sesungguhnya timbul daripada ketakwaan dalam hati. Surah Al-Hajj ayat 32. Apa syiar-syiar Allah? Apa syiar Allah? Ilmu syiar, madrasah syiar, salli ala Muhammad, masjid syiar. Tanda-tanda salli ala Muhammad agama ni. Maka tuan-tuan buat apa? Kita kena agungkan dia. Dan pengagungan kepada ilmu, ulama, madrasah, dia bukan, dia reka-reka, dia bukan buat-buat. Dia akan muncul daripada hati orang yang bertakwa. Bila dia bertakwa kepada Allah, tak payah suruh, dia sendiri akan mengagungkan syiar-syiar Allah ni. Dan Allah berfirman, sallallahu alaihi Muhammad, "Walladzina yu'dzuna walladzina yu'dzunal mu'minina wal mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina." Dan orang-orang yang menyakiti orang-orang mukmin dan mukminat tanpa kesalahan yang mereka perbuat, maka sesungguhnya mereka telah memikul kebohongan dan dosa yang nyata. Surah Al-Ahzab ayat 58. Dalam ayat ni Allah cerita siapa yang saja-saja, siapa yang saja-saja sakitkan hati orang mukmin dan mukminat tanpa ada apa kesalahan yang dia buat. Dia tak buat salah apa pun, saja bagi sakit hati orang mukmin dan orang lelaki dan perempuan, orang Islam. Saja buat bagi sakit hati. Ini pun subhanallah, dia memikul satu kebohongan dan dosa yang nyata Allah sebut dalam ni. Apatah lagi orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa orang yang dekat dengan Allah ni? Ulama. Al-Nabi SAW sebut, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Man adali waliyan, siapa yang menentang waliku, sallallahu alaihi Muhammad, maka sesungguhnya dia telah mengisytiharkan perang terhadapku. Hadis riwayat Bukhari. Yang tadi Allah sebut siapa? Siapa saja-saja bagi sakit hati orang mukmin. Saja nak bagi sakit hati orang mukmin, dosa besar kat dia. Dosa Allah bagi kat dia. Dia memikul satu pembohongan yang nyata. Apatah lagi wali-wali Allah. Siapakah wali-wali Allah ni? Ulama susun. Yang pertama, para rasul. Yang pertama, para rasul. Ini wali-wali Allah. Yang kedua, sallallahu alaihi Muhammad, yang disebut wali-wali Allah, tuan-tuan rujuk dalam kitab Al-Wafi. Dr. Mustafa Bora ni syarah dalam bab ni sebut hadis tentang ni, man ada waliyan ni, man adali waliyan, siapa yang memerangi atau menentang waliku, siapa yang memerangi wali-waliku. Nombor satu sekali para rasul, kemudian para nabi. Ini wali-wali Allah. Salih Muhammad. Tak ada, kita tak jumpa para nabi, para rasul, tak jumpa fizikal. Tetapi kadang-kadang kita menyebut atau membuat perkataan-perkataan yang seolah-olah menentang apa yang telah diutuskan ataupun apa yang telah disallallahu alaihi Muhammad sampaikan oleh para nabi dan para rasul. Yang ketiga, sallallahu alaihi Muhammad, siapa mereka ini? Para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berikutnya siapa lagi? Para salafus salih. Sallallahu alaihi Muhammad. Kemudian berikutnya siapa lagi? Para alim ulama. Alim ulama. Dan ini dia panggil wali-wali Allah. Sallallahu alaihi Muhammad. Maka siapa isytihar perang dekat depa? Maka orang ni Allah sendiri mengisytiharkan. Sungguh dia telah mengisytiharkan perang terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, jangan main-main. Sallallahu alaihi Muhammad. Tu Allah Rabbi, kita duk tengok semenjak ni Allah, fitnah pada alim ulama ni berat-berat. Dan kita sedang menghampiri kiamat pun. Kita sedang menghampiri kiamat, maka benda-benda macam ni duk jadi dah. Nabi SAW duk sebut dah. Orang betul dikata salah, orang salah dikata betul. Kan sallallahu alaihi Muhammad. Ada orang yang pagi-paginya sallallahu alaihi Muhammad, pagi-paginya beriman, petang-petangnya kafir. Petang-petangnya beriman, pagi-paginya kafir. Sallallahu alaihi Muhammad. Orang duduk pada fitnah pada akhir zaman ni macam kepingan malam yang gelap. Bukan sakat malam, gelap pula. Dah tak tahu mana satu betul, mana satu salah. Orang betul dikatakan salah, orang salah dikatakan betul. Ini fitnah akhir zaman. Dan berapa ramai orang yang sekarang ini, yang la ni sedang menghina alim ulama. Ada yang sampai mengkufurkan alim ulama. Ulama-ulama dikufurkan. Gila ni. Sedangkan dia tu sendiri bukan ulama. Ada yang sampai kata ni ulama-ulama dulu pun tak reti. Allah, dia tu siapalah nak kata macam tu. Allahumma salli ala Syekh. Maka Imam As-Syafi'i kata apa? Imam As-Syafi'i kata, jika para fuqaha ataupun ulama ini yang mengamalkan ilmu mereka tidak disebut wali Allah, maka Allah tidak punya wali. Nah, kalau bukan mereka ni siapa lagi? Kalau orang-orang yang beramal dengan ilmu yang mereka sampaikan, iaitu ulama ni, orang-orang yang ada ilmu sallallahu alaihi Muhammad, kemudian mengamalkan ilmu, kalau mereka ni bukan yang disebut sebagai wali Allah tadi, maka siapa lagi? Maka tak ada dah orang lain. Maka mafhum yang kita boleh faham daripada hadis, siapa yang menentang waliku tu, kita boleh tukar kepada barang siapa yang memerangi waliku, tukar. Boleh kita faham siapa yang memerangi alim ulama. Maka apa jadi? Maka dia sendiri telah mengisytiharkan perang kepadaku. Maka tu dia panggil tuntutan kepada kita sallallahu alaihi wasallam untuk berakhlak dan beradab dengan ilmu dan ulama. Maksudnya proses ataupun tugas kita untuk jaga adab ni sampai bila ni? Sampai mati. Pasal kita akan sentiasa dikira sebagai penuntut ilmu. Untunglah ni yang duduk dekat dalam Darul Faizi ni. Duk kira dindong-dindong dekat 80 orang ni. Yang dia tak masuk pelajar-pelajar ni. Ramai lagi. Saya cuma untung Allah pilih kita duduk dalam madrasah. Untung Allah pilih kita duduk dalam madrasah. Bukan kita cari. Tak. Allah pilih. Allah pilih. Jangan sampai terlintah dalam hati nak keluar pada madrasah. Jangan sampai. Saya ingat dulu Ustaz Muttalib Ma'ruf sebut. Hijrah lepas daripada hijrah Nabi SAW. La hijrata ba'dal fath. Tidak ada lagi hijrah selepas daripada pembukaan kota Mekah. Yang ada hijrah apa? Sallallahu alaihi wasallam. Kalau dia duduk di satu tempat, sallallahu alaihi Muhammad, yang buruk dia berhijrah kepada tempat yang lebih baik. Dia duduk di tempat yang penuh dengan kezaliman, dia pindah duduk tempat yang penuh dengan keamanan. Dia hijrah daripada tempat yang penuh dengan keburukan, dihijrah kepada tempat yang penuh dengan kebaikan. Kalau dia dah duduk di tempat yang penuh dengan kebaikan, dia tak boleh lagi pindah di tempat yang belum tentu ada kebaikan. Boleh faham tak faham? Tempat ni elok dah. Semayang waktu, setiap waktu ada pengajian, setiap waktu ada zikir, setiap waktu ada, dan dia tak ada ruang dah untuk dia buat maksiat tempat tu. Kemudian dia fikir lagi, nak pergi pindah, nak pergi beli rumah dekat taman sekian-sekian tempat. Yang tempat tu belum tentu lagi ada semayang waktu 5 waktu. Belum tentu lagi ada pengajian, belum tentu ada lagi majlis zikir, belum tentu lagi tempat tu akan jaga dia daripada dia melakukan kemaksiatan. Boleh faham tak ni? Saya cakap, tak boleh. Macam tu. Allah pilih kita lah. Tapi sungguh ingat bila kita Allah tempat, bila kita duduk tempat yang sallallahu alaihi Muhammad, dia tempat yang banyak kebaikan, ingat ujian dia juga banyak. Bukan senang-senang Allah nak pergi syurga. Syurga ni bukan murah. Maka di sana kena ada apa? Kena ada kesabaran. Kena ada apa? Kena ada mujahadah. Lagi ada orang duk tegur kita, selagi ada orang nasihat kita, selagi duk betul kita, tu syukur pada Allah. Pasal Allah duk sayang kat kita, Allah duk hantar orang tegur nasihat kita lagi. Bila sampai satu tahap dah tak ada siapa pun heran kita, kita nak ada pun tak apa, kita tak ada pun tak apa, kita pi pun tak apa, kita tak pi pun tak apa, orang dah siapa pun tak tegur kita, kita kena risau. Pasal takut-takut Allah dah mula paling pada kita. Kita ada sentiasa buat salah. Sentiasa buat salah. Sallallahu alaihi Muhammad. Dan ada. Maka syukur pada Allah. Janganlah duduk terlintas dalam hati, tak apalah tengok-tengok tak mana ni. Ni berapa lama nak duduk madrasah ni? Sampai bila nak duduk dengan Ustaz Jafri tu? Jangan sebut macam tu. Jangan Ustaz sama Mat. Bukan. Ada orang kata begitu kan. Sampai bila nak duduk dengan dia? Sampai bila-bila cakap dia. Jangan Ustaz sama Mat. Sallallahu alaihi Muhammad. Tuan-tuan, sallallahu alaihi Muhammad. Baik, Allahumma salli alaihi wasallam. Bukan duduk dengan saya tu maksudnya, duduk kat madrasah tu. Ya, duduk madrasah. Allah SWT. Jadi tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuntutan sebagai penuntut ilmu ni apa? Nombor 1. Urgency. Dia panggil apa? Kepentingan. Sallallahu alaihi wasallam ada penuntut ilmu. Kepentingan adab penuntut ilmu. Nombor 1. Adab dalam menuntut ilmu adalah sebab yang menolong mendapatkan ilmu. Adab dalam menuntut ilmu adalah sebab yang menolong mendapatkan ilmu. Siapa kata? Abu Zakaria Al-Anbari rahimahullah disebut. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ilmu tanpa adab, katanya, ilmu tanpa adab seperti api tanpa kayu bakar. Adab tanpa ilmu seperti jasad tanpa roh. Ulang dia kata apa? Ilmu tanpa adab macam api tanpa kayu bakar. Dan adab tanpa ilmu macam jasad tanpa roh. Tahu tak? Kayu bakar tak ada. Kayu tak ada api. Jadi guna. Api tak ada kayu bakar macam mana? Nyala api. Satgi dia apa? Padam lah. Api menyala, nak bagi dia terus menyala, buat macam mana? Buh kayu, buh kayu, buh kayu, buh kayu, buh kayu. Selagi duk buh kayu, lagi tu duk menyala. Bila dah tak ada kayu, dia padam. Padam tu dah. Ilmu tu tak jadi manfaat. Ngaji pilah, ilmu tak jadi manfaat. Kita ni, ngaji ni, bukan takat nak jadi cerdik. Mengaji ilmu ni bukan takat nak bagi jadi cerdik. Mengaji ilmu nak bagi jadi berakhlak. Orang yang ilmu dia bermanfaat, dia akhlak dia baik. Salli ala Sayyidina Muhammad. Salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau mengaji tinggi, ilmu banyak, tapi tak ada akhlak, tak ada. Ilmu tu tak ada manfaat dia. Ulama sebut tingkatan ilmu. Mula mengaji rasa bodoh, mula mengaji rasa sombong. Bila dia start mengaji, dia disombong tu. Dia jadi dia betul semua. Dia tengok orang semua tak erti. Apa yang ni pun bodoh, yang ni pun tak erti. Itulah tak mau mengaji, dia kata kat orang. Lagi dia mengaji lagi, dia dah mula rasa tawaduk, dia merendah diri. Mengaji lagi. Lagi dia mengaji lagi, dia akan merasa dia paling bodoh sekali. Dia tak erti apa. Kalau orang dia berasa diri dia bodoh, dia macam mana? Malu. Kalau duduk dalam majlis, kita rasa kita yang paling bodoh sekali. Orang lain semua cerdik-cerdik. Kita jadi macam mana? Kita jadi rendah diri. Betul tak ni? Kalau dia jadi macam dia, oh, akulah lagi besar, cakap banyak apa-apa. Cakap banyak apa, tak erti. Kan? Yang duduk kat belakang tu, tolong bagi sepatah dua kata. Tahu apa siapa dia turun bala tu? Sebab dia tak erti. Betul tak ni? Kalau dia rasa dia erti, mikrofon tu bagi saya. Saya begitu. Jadi, bila sampai satu tahap dia mengaji sallallahu alaihi Muhammad, dia mengaji, dia rasa macam dia tak erti apa, dia kosong. Waktu tu dia akan turun merendah diri. Syekh boleh tolong ni apa semua ni, Syekh tolong perbetulkan apa semua. Saya ni tak tahulah nak cerita pun saya tak. Dia macam tu. Tapi dia tahu. Sakat yang saya tahu ni, saya ingat dalam kitab ni sebut macam ni. Tapi ya, ustaz tu lebih erti pada saya lah. Bahasa-bahasa yang baik tunjukkan bahawa apa. Ada orang bila dia start mengaji, apa jadi kat dia? Dia start belajar, dia sangkut tang bahagian sombong. Sebab tu kita duk dengar kadang-kadang orang kata apa? Hang mengaji tahun mana? Berapa PhD hang dah? Tahu pasal apa dia keluar bahasa-bahasa macam tu? Pasal dia sangkut pada bahagian tu. Dia tak lajak pada bahagian ketiga. Turun metawaddak dengan ilmu. Pasal apa ada orang dia sangkut? Dia start mengaji, dia sangkut tang sombong tu. Pasal apa? Pasal daripada awal pengajian, dia tak ada akhlak. Bila tak ada akhlak, maka ilmu dia tak ada manfaat. Bila tak ada manfaat, dia akan sangkut pada bahagian sombong. Kita ni biar tak erti tak apa, tapi jangan sombong. Biar tak erti tak apa, tapi akhlak baik. Saya teringat dulu Syekh Nazrul cerita. Ada salah seorang pada kawan dia, seorang jadi qadhi hebat. Tapi waktu mengaji dulu tak erti apa. Mengaji tak erti apa, dia tak. Ngaji pun tak faham ngaji. Orang lain semua boleh, dia tak boleh-boleh. Tapi satu je, lah ni hebat lah. Kalau cerita cara dia mengaji tu, tak patut kot dia duduk pada posisi tu. Tapi pasal apa dia macam tu? Pasal dia kata, waktu kami duduk mengaji, orang yang paling jaga akhlak dan adab dengan Tok Guru dia ni. Tak dan Tok Guru mai lagi, dia lah pergi pegang kasut, dia lah pergi pegang kitab, dia lah pergi perbetul meja, dia lah pergi letak ayak, dia lah duduk kalut pergi. Tak mengaji tak apa boleh, tak mengapai tak apa nak ingat. Tak periksa dia paling corot sekali. Tapi akhlak, adab, jaga, Allah bagi dekat dia ilmu. Salih asyamat ilmu. Akhirnya jadi orang hebat. Tu Habib selalu duk sebut, lapai-pilah 30 juzuk dengan syahadah sekalipun. Dia tak tulis dekat day ni 30 juzuk dengan syahadah, tak tulis. Orang tak tahu pun Salih asyamat Muhammad. Tapi orang tengok akhlak. Jalan mai tu orang tengok tu, orang tengok tu akhlak. Jaga, salih ala Syekh Muhammad. Salih ala Syekh Muhammad. Yusuf bin Al-Husain rahimahullah menyatakan, salih ala Syekh Muhammad. Salih ala Syekh Muhammad. Dengan adab engkau akan memahami ilmu. Salih ala Syekh Muhammad. Dengan adab engkau akan memahami ilmu. Dan Imam Malik rahimahullah ta'ala menyebutkan, belajarlah adab sebelum menuntut ilmu. Maksudnya ni kepentingan-kepentingan kita beradab. Saya pesan dekat semua kita yang duduk dekat madrasah ni macam itulah, jaga akhlak. Jaga akhlak, jaga adab. Biar orang kenal Darul Faizi ni sebagai tempat-tempat bina akhlak dan adab. Daripada orang paling atas sampai paling bawah, jaga adab, jaga akhlak. Sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang waktu time mandi dengar wuwi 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 sampai rumah Habib pun dengar. Bukan sekat depan rumah Habib, duduk dapur rumah Habib pun boleh dengar bunyi wuwi kat dapur. Apa pun tak tahulah. Kita yang duduk dekat dalam tu, Habib duduk kata duduk semalah dengan tu. Kuat sangat bunyi tu. Depa biasa dah macam tu. Kita ni sampai biasa. Kita biasa, tapi orang yang masuk, baru masuk dekat madrasah kita, lalu dengar, dia pun tak biasa. Berkata, apa macam ni? Betul tak ni? Ada seorang makcik tu, jumpa Abi dekat Pulau Pinang, balik-balik daripada KL, turun-turun, pergi makan satu tempat. Nasi dalca. Makan ada seorang makcik, Ustaz, Masad, Ustaz nak jumpa Ustaz, Ustaz boleh dah? Boleh? Duduk makan. Lama dah kami duduk cari nak jumpa Ustaz. Dapat duit apa, jual tanah apa atau dapat duit banyak juga. Duduk simpan lama dah Ustaz. Saya duduk pilih madrasah mana saya nak bagi. Duduk pilih madrasah mana nak bagi tu. Sampai tertangguh berapa lama dia nak bagi. Dia punya nak cari tu tahu dia buat apa. Dia pi madrasah-madrasah yang mana dia nak bagi tu. Dia pi sendiri. Dia tak telefon, dia tak buat appointment siapa-siapa, dia tak apa. Dia pergi naik kereta, dia pergi pusing ke jalan madrasah. Dia balik. Madrasah ni kotor, tak bersih, rumput panjang, perangai budak tak elok, pangkah. Pergi madrasah pula, tengok pusing, pangkah. Kita Ustaz, nak ambil. Dia bagi saya RM5,000 kot tu. Nak ambil Ustaz, RM5,000 sebab Ustaz, Alhamdulillah, madrasah Ustaz antara yang terbaik saya tengok. Saya pun Alhamdulillah. Dan antara benda awal dia tengok tak apa. Dia lalu dia tengok selipar yang susun depan masjid. Tang tu je dia tengok tu. Sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang kita pandang macam benda tu tak ada apa-apa. Tapi nilai di sisi mata orang sangat besar. Sebab tu bila kita duduk madrasah, Allah didik kita. Kita duduk dekat rumah, kita duduk kat kampung, kita boleh buat apa kita suka sebab dia tak ada kaitan dengan siapa-siapa. Kalau orang main rumah kita, orang masuk pergi bilik ayam rumah kita, kaki berlumut. Tak? Masuk-masuk bilik ayam. Allah. Lepas tu orang kata apa? Cerminan kepada bersihnya satu keluarga, pergi tengok bilik ayam rumah dia. Bilik ayam rumah elok, eloklah dia tu. InsyaAllah baiklah dia. Kalau beli ayam teruk-teruklah orang ni kan. Tapi paling tidak orang kata kat rumah dia aje. Aku pergi rumah dia tu, itu punya kotor lah, teruk betul lah. Tapi kalau orang main madrasah, orang tak kata kat rumah kita, orang kata kat madrasah. Faham tak faham? Kan? Akhlak kita seorang ya. Oleh Allah Syekh Muhammad. Orang main-main madrasah kita naik motor laju, boom, lalu depan orang. Orang kata, apa madrasah ni teruk sangat. Padahal dia seorang yang kerja je. Salih ala Syekh Muhammad. Salih ala Syekh Muhammad. Tengok-tengok duduk kat pekan ni, ni budak mana ni? Ni budak madrasah, ni Darul Faizi ni. Apa dia buat kat pekan waktu ni tengah hari ni? Main mana ni? Sorang-sorang dia ni, apa sebagainya. So, macam mana? Ni siapa ni? Orang cerita, orang duk cakap. Sekolah tu teruk dah sampai budak-budak boleh keluar tengah hari apa semua ini. Orang tak kata kat kita, orang kata kat madrasah. Ingat tu, salih Allah Syamah. Ni hari tu ni jadi dekat Zimbabwe ni yang pergi cerita ni. Dia telefon baru ni. Ya, saya ada semua. Allah subhanahu. Jadi subhanallah. Kadang-kadang Allah jaga ni tuan-tuan. Kadang-kadang tuan-tuan perasan ataupun tidak. Allah letak kita duduk di tempat tu bukan untuk orang tapi untuk kita. Tiap-tiap hari nak kena qiyau anak pergi sekolah, anak pergi mayang kat masjid. Man, Salih Muhammad. Semang ngembat kita jenuh lah nak paksa semua pekat kena pergi sorang-sorang nak kena paksa pergi. Sopalah kami buat. Benda tu tak akan berlaku lagi kita duduk kat luar. Dan anak-anak kita pun tak terdidik dan kita pun tak terdidik untuk asuh anak kita untuk pergi main jemaah pada setiap waktu. Kalau kita duduk kat luar, kita nampak macam benda tu berat, tapi itu didikan untuk kita dan anak-anak kita. Dan satu hari dia akan berasa betapa hebatnya dia dulu waktu kecil, mak ayah dia tiap-tiap hari duk gerak dia, paksa dia untuk dia berjalan kaki pergi masjid. Dia akan jadi budaya hidup dia, dia akan jadi sebenarnya apa yang duk berlaku dalam masa tu bukan untuk orang, tu untuk kita. Kita tak berasa. Waktu tu saya kata, kalau dia sanggup untuk keluar daripada madrasah dan pergi duduk tempat lain, saya tak tahu nak benar cerita guna. Faham tak? Bukan sebenarnya untuk kita. Tu syukur pada Allah SWT. Allah paksa kita dia tu. Paksa lah. Dalam hidup ni semua mujahadah. Yang masuk syurga ni kena paksa. Mujahadah diri. Dan kadang-kadang mujahadah tumai dengan apa ni? Allah yang memaksa kita. Duduk kat situ, Allah paksa kita. Paksa, terpaksa lah. Paksa lah riau pagi-pagi. Sebelum subuh riau. Marah. Salih Allah Muhammad. Kalau kita duduk kat luar agak, anak-anak pergi masjid, tak pergi masjid, silap-silap kita pun tak pergi masjid agak. Nah ni, tuan tahu tak? Masjid-masjid ni, saya duduk pergi ceramah merata-merata ni. Jemaah tetap tinggal separuh. Tunggu. Jemaah tetap tinggal separuh. Kalau dulu duduk pergi ceramah ada 4 saf. Dulu. Nah ni pun 4 saf juga. Tapi dulu punya 4 saf, saf rapat-rapat. Nah ni 4 saf jarang-jarang. Maksudnya, jemaah tinggal separuh. Pilah taman pun tanya, betul tak jadi macam tu? Kita betul Ustaz. Pasal apa jadi macam tu? Sebab orang dah terbiasa semayang di rumah. Dia dah terbiasa dah. Rasa macam tak, kalau dulu rasa macam, tak pergi masjid ni rasa macam galak, tak patut tak pergi masjid. Tapi ni macam tak pergi masjid, tak apa lah. Gitu. Sedangkan kita kat dalam ni kena terpaksa pergi. Terpaksa pergi. Masuk waktu dengan waktu zuhur, daripada duduk zikir dah. Kata, masuk waktu pula dah. Baru je rasa balik dah. Saya nak kena pergi pula dah. Tapi dia mendidik kita sebenarnya. Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad. Yang pertama, adab dia akan bawa ilmu mereka kita. Yang kedua, adab dalam menuntut ilmu adalah sebab yang menolong berkahnya ilmu. Bila ada adab dalam menuntut ilmu, dia jadi apa? Ilmu jadi berkat. Bila ilmu jadi berkat, dia jadi macam mana? Ziyadatul khair. Bercambah kebaikan-kebaikan. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Imam Al-Ajuri rahimahullah ta'ala, setelah menjelaskan beberapa adab penuntut ilmu, dia mengatakan, hendaklah amalkan kesemua adab ini sehingga Allah menambahkan kepadanya pemahaman tentang agamanya. Beramal dengan adab-adab bila menuntut ilmu ni, sampai satu hari nanti Allah akan bagi dia faham dengan agama dia. Betul lah Nabi SAW sebut dalam hadis sallallahu alaihi wasallam Muhammad, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Siapa yang Allah nak padanya sallallahu alaihi wasallam Muhammad kebaikan, kebaikan dunia, kebaikan akhirat, kata ulama, maka yufaqihu fidin, Allah akan faqihkan dia dengan agama. Nak sampai kepada faqih agama, sampai dapat kebaikan dunia akhirat ni, dia start dengan apa? Start dengan melaksanakan dan melakukan setiap adab sebagai penuntut ilmu. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi wasallam. Yang ketiga, adab merupakan ilmu dan amal. Adab dalam menuntut ilmu merupakan bahagian daripada ilmu, kerana bersumber daripada dalil-dalil. Dan para ulama juga membuat kitab-kitab dalam bab tersendiri tentang adab menuntut ilmu. Adab dalam menuntut ilmu juga sesuatu yang mesti diamalkan, tidak hanya diilmukan. Sehingga perkara ini mencakup ilmu dan amal. Ini adab ni dia duduk salah satu cabang daripada cabang ilmu. Bukan sekadar nak mengaji saja, nak melaksanakan adab. Jadi ilmu jadi amal. Sebab itulah Al-Lais bin Sa'ad rahimahullah menyebutkan bahawa kamu lebih memerlukan adab yang sedikit daripada ilmu yang banyak. Kamu lebih memerlukan adab yang sedikit. Kamu lebih perlu yang tu daripada ilmu yang banyak. Ilmu banyak mengaji, tapi adab tak ada, tak edih. Kamu sangat-sangat memerlukan kepada adab, walaupun sedikit. Sallallahu alaihi wasallam. Lagi yang keempat, adab terhadap ilmu merupakan adab kepada Allah dan Rasulnya. Yang kelima, adab yang baik merupakan tanda diterimanya amalan. Semayang banyak, nak tengok semayang dia yang banyak itu diterima oleh Allah ataupun tidak, tengok akhlak dan adab dia. Puasa sunat banyak, nak tengok Allah terima ataupun tidak, tengok akhlak dia. Orang rajin sedekah, banyak sedekah, nak tengok Allah terima ataupun tidak sedekah dia, tengok akhlak dia. Sedekah banyak, maki hamun pun banyak. Sedekah banyak, maki orang pun banyak. Sedekah banyak, fitnah orang pun kuat. Tak edih. Sedekah tak diterima. Qiyamul lail banyak, tengok akhlak dia. Maka tanda amalan seseorang itu diterima, sallallahu alaihi wasallam, ialah makin baik akhlak dia. Lagi banyak amal, lagi baik akhlak, itu menunjukkan amal yang diterima. Lagi banyak amal, lagi baik akhlak. Lagi banyak amal, lagi baik akhlak. Kata Sayyidina Muhammad, ulama salaf menyebutkan Sayyidina Muhammad, adab dalam amalan merupakan tanda diterimanya amalan. Sayyidina Muhammad. Jadi itulah sebuah sedikit daripada kepentingan-kepentingan kita menjaga adab. Abi nak mengambil kesempatan ni nak mengucapkan sallallahu alaihi wasallam. Kita ni dah lama dekat Kidah, dah berapa tahun dah. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi mungkin ada kadang-kadang kita berlebih berkurang dengan guru-guru kita sebagainya. Kita takut nanti dengan perbuatan-perbuatan kita yang macam tu menyebabkan ilmu yang kita belajar ni tak dimanfaat. Berapa tahun duduk dalam Kidah apa sebagainya, Syekh Ahmad, dia hilang macam tu saja. Tak ada apa-apa. Macam dia tak buat benda tu. Macam tak ada. Dia buat apa? Buat apa nak spend berapa tahun dengan macam-macam mehnah, tribulasi, kan? Ujian, taufan, semua main hujan, ribut semua tu kan. Salih Al-Simat tu. Rasa macam sia-sia je benda tu. Dan Salih Al-Simat, tuan-tuan, anak-anak sekalian, lepas daripada ni, ubah diri kita ni. Termasuk semua-semua ni yang duduk dekat dalam Kidah ni pun. Ya, kita ni Allah jadikan kita ni duduk dalam majlis ilmu sentiasa sedia. Duduk pula dalam khidmat kepada orang-orang yang sebagai penuntut-penuntut ilmu ni. Semua ni kita ni, semua kita ni khadam ni, khadam. Semua khadam ni. Daripada badnya, daripada sayanya, daripada Iznulnya, Azrinya, Sofi, Ikmal, Rauf, Ustaz Mahi, Syahrin, lagi siapa? Safwan, Bashir, lagi siapa ni? Semua ustazah-ustazah apa kat belakang semua. Semua-semua kita lah, semua ni khadam. Khadam kepada penuntut ilmu. Mudah-mudahan kita ni bukan ulama. Kita bukan ulama. Kita nak menumpang keberkatan pelajar-pelajar dan penuntut-penuntut ilmu. InsyaAllah mudah-mudahan kita dapat manfaat. Duk pula Allah pilih duk dalam madrasah. Semua nak membentuk diri kita dan peribadi anak-anak kita, keluarga kita. InsyaAllah syukur pada Allah SWT. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan, Allah berikan keikhlasan, Allah berikan kebaikan kepada kita. InsyaAllah Allah istiqamahkan kita di jalan agama dan iman dan ilmu ni sehingga ke akhir hayat kita. Berikan kebaikan-kebaikan dalam kehidupan kita. Allah jadikan kita sepanjang hidup ini sebagai khadam-khadam penuntut ilmu. Amin, amin ya rabbal alamin, insyaAllah. Beri sihatan, jauh pada musibah, bala bencana, ujian, penyakit. Dan kita doakan juga supaya anak-anak kita ni bila sambung pengajian nanti dekat Yaman, Allah bukakan hati-hati mereka ni untuk dapat menimba ilmu dengan sebaik-baiknya. Cuma balik nanti setkan azam elok-elok, pergi mengaji ni aku nak jadi ulama. Nah, keluar ni jangan duk fikir yang lain, jangan duk fikir lagi nak pergi sana nak cari orang Arab lah apa semua ni nak. Taklah, nanti kalau rasa nak nikah dengan orang nanti balik berbincang dengan syekh terus syekh tolong cari seorang. Tapi duduk sana tak sedut cari. Tak sedut fikir-fikir, tak sedut fikir benda lain, tak sedut fikir game ni ke apa semua. Nah, tak payah tak sedut fikir. Pergi sana pergi mengaji elok-elok. Ngaji sungguh-sungguh set azam aku nak balik jadi ulama. Insya-Allah. Balik nanti mudah-mudahan Allah buka hati kita. Kita jadi alim ulama sungguh-sungguh insya-Allah. Ini manfaat pada masyarakat insya-Allah. Terima kasih atas perhatian semua. InsyaAllah kita jumpa lagi di masa ketika. Qul qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.